<laughs> kena game, gini game. Assalamualaikum warahmatullahi yeah. wabarakatuh. Apa khabar semua? Kita bersama dengan podcast Jom Dengar. Apa khabar orang Johor? Mm -hmm. Hari ini kita bersama dengan suara seorang talent muda hu uh, talent eh. Yeah. Ya. Seorang anak muda yang hebat uh, bersama dengan saya. Hmm. Podcast Jom Dengar uh, 5 September 2023 kita bersama dengan Yang Berhormat Bro Afran Hamimi Taib Azamuddin. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama-sama yang kita juga pada petang ini yang seorang yang hebat yang uh, dikenali di negeri Johor JDT uh, yang berbahagia Fadil Ustaz Ahmad Naufal bin Datuk Haji Mahfuz. Uh, selalu tuan-tuan tengok dia tak pakai kopiah. Hari ini dia baru kopiah. ah. jadi dia boleh menyesuaikan diri dengan pelbagai keadaan dan suasana. Uh, inilah dia anak muda yang hebat <laughs> Johor. Kita biasa-biasa je. Uh, Apa khabar kita? Baik, Alhamdulillah Ustaz Nova. Ha. Uh, Ni, Ahli Parlimen Alok Stark. Lok Stark. Kedah. Lok tau, bukan Lok Lang. Uh, <laughs> Kedah Darul Rahman. <laughs> uh, orang kanan, orang... Orang kanan, orang belakang, orang kiri, atas, bawah. Oi, jangan. <laughs> okey <laughs> Kepada men Yang Amat Berhormat Menteri Besar Kedah Dulu lah Satu ketika dulu lah Satu ketika dulu ha. Pernah menjadi setpol. Ya Set si Politik Set Politik pada hmm. Kepada uh, Datuk Seri Sanusi hmm -hmm. Maknu. Ya Dan Mungkin, uh, Kongsi sikit si uh, Seri sebanyak Melatar belakang ribadi. Oh Nak nak mengenali diri saya lah Ya uh. Orang Johor Daripada Selatan eh, Orang Utara. Ah. Kita daripada Selatan ni nak dengar. Ah, jadi saya nak kena cakap cakap utara ni ya. ah. Ha, ah. boleh Bully. boleh boleh. Boleh. Tapi lah ni semua orang dah pandai cakap utara dah. Ah, uh. sebab semua orang nak jadi Sanusi lah. <laughs> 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 eh, hey, dulu susah nak cakap utara dekat Johor ni tu utama kan. Betul? Ah, utama di atas Padang Molek. <laughs> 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 Tapi setelah kami seri tiga sama bawah ni jadi kami semakin erat lah hubungan kami. Tanya, tanya. <laughs> tanya Oh, Nampak Membo, non bodoh. nak perbaik dia dia cari pasal. <laughs> <laughs> uh, baik Ustaz Nufar, saya ni uh, dipilih oleh parti lah baru ni untuk bertanding di Parlimen Al-Ustaz. Uh, saya bertanding pilihan raya ni dah tiga kali. Ustaz Nufar berapa kali? Dua kali? Dua kali. Dua kali. Dua-dua uh, belum lagi Allah beri kemenangan Belum uh, Kali pertama di mana bertanding? Kali pertama hmm. First time ni yeah. Ya Masih muda uh saya <laughs> masih muda saya diberi tanggungjawab oleh hmm. parti hmm. untuk uh, bertanding di P143 Pagoh biasa oh. tak nama Pagoh parlimen Pagoh hmm. lawan Tan Sri Muhyiddin ya masa Fuh. tu saya lawan Tan Sri Muhyiddin uh, masa tu kita muda bukan kaleng-kalengnya Uh, dan kita di peringkat amanah. Itu itu pi raya ke berapa tu? PRU ke? PRU ke 14 tsunami besar. Okey, uh, okey. masa tu bersatu masih bersama dengan Pakatan Harapan. Hmm. Uh, semua saya nak sebut lah. Hmm. Kita orang yang berprinsip. Orang kadang-kadang kata, ah, ni lapas. Ha. Dulu lawan. Sekarang ha. dah boleh duduk sama. Ha. Saya suka jelaskan dalam mana-mana ruang yang saya ada. Hmm. Bila mana kita menentang bersatu pada saat ketika itu hmm. ataupun saya menentang Tasimudin hmm. kita bukan menentang batang, batang tubuh yeah. kita menentang persepakatan yang dia buat hmm. dia bersama DAP hmm. kita tidak bersama DAP atas sebab-sebab yang telah kita nyatakan selama hmm. ini sebab itulah kita berpendirian masa ketika itu kita perlu berhadap dengan tentangan atas yeah. lapangan politik yang hmm. terhidang hmm. ruang yang kita ada hmm. maka kita bertemu di lapangan PRU pada Walaupun masuk bertanding waktu tu ialah lawan tokoh yang hebat Tan Sri Muhyiddin dengan bekas uh, waktu tu bekas timbalan Perdana Menteri, orang yang lama dalam politik tapi tetap uh, meletakkan diri di situ. Apa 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 yang menjadi asas Ustaz Nofal ni? Uh, semudah itu untuk menerima bertanding. Kalau kita kata ni kursi tu kursi tak selamat lah. Kursi susah menang. Tapi kenapa bersetuju juga untuk bertanding? Kalau orang lain dia akan cari kursi selamat. Betul. Hmm. Uh, pertama macam kita sebut ya, ini beza orang PAS ni. Hmm. Kita taklifan jemaah, kita uh, istikharah dan kita ambil tanggungjawab. Hmm. Kemudian kenapa kita berani berada hmm. di tempat itu? Uh, sebab kita ambil pandangan ini sebagai ruang dakwah. Hmm. Uh, orang nak tahu lebih. Kita akan dapat, dapat peluang yang lebih hmm. untuk ketengahkan pandangan kita. Dan seperti yang saya sebutlah Uh, apa pun hmm. kita perlu hadap musuh pada kita itu adalah DAP. Hmm. Maka siapa yang duduk bersama DAP kita kena hadap tak kira lah kita menang atau kalah. Ya. Uh, itu mungkin masuk sikit lah semangat anak muda saya. Ha, uh, waktu uh. tu umur umur berapa tu? Kalau tak salah 34. 34. Hmm. Uh, okay. Sebab baru ni It, bertanding 38. Uh, kali kedua bertanding umur 38. Kak. Uh, di Dun kan? Dun. Di Dun. Dun uh, Pariyani. Parik yakni hmm. dalam parlimen Sri Gading. Sri Gading. Apa khabar Parik yakni? <laughs> Jadi dua kali bertanding, dua kali ada pengalaman. Satu pilihan raya peringkat parlimen, satu Betul. peringkat DUN. Betul. Ya. Ustaz Macam mana? Ah, saya tiga kali bertanding, ketiga-tiga kali semuanya peringkat parlimen. Tak samalah sikit macam Ustaz tu lari sikit. Kali pertama bertanding PRU 13. Uh, lawan Datuk Seri Rizal Marikan, Naina Marikan di Parlimen Kepala Batai. dan hmm. uh, ni sekarang ni uh, yang berhormat Dr. Ustazah Siti Mastura. Hmm. Uh, waktu tu umur saya 32 tahun. Oh lebih awal? Haa uh, uh, waktu tu. Kemudian PRU ke-14. Sama macam Ustaz Nafal juga bertanding Parlimen. Saya pun bertanding Parlimen Pematang Pau ah, ya. Lawan Nurul Izzah sesedara Dari dulu lawan besar Ya lawan Nurul Izzah sesedara Jadi kita <laughs> belum lagi diberi kemenangan Melawan itu itu <laughs> ah, Jadi ber, ber uh, bertembung dengan Jayan-jayan politik lah Datuk hmm. Seri Izzah Amerika, Orang yang tokoh besar nama Allah UMNO Nur, Nurul Izzah tokoh besar dalam PKR Dan kedua-dua tu saya tak menang Tapi Alhamdulillah Setelah kita tebah-tebah jalan tu Tebah-tebah pokok hutan tu semua Menang hmm. lah Abu uh, baru Ustaz Yang Muhammad Ustaz Fawaz hmm. dan Yang Muhammad Dr. Siti Masura. Kali ketiga bertanding di Al-Ustaz. Dan ke semua tempat yang yang kita kita dua lah kan dinamakan bertanding tu, kita tak pilih pun. Betul. Kalau kita nak pilih, kita akan pilih tempat yang... Selamat. Yang boleh menang Selamat lah. Boleh menang. Siapa masuk berlawan nak kalah. Ha? Mesti masuk berlawan nak menang. Betul. Walaupun nampak... Ha, kan, bayar. Ha, nampak, nampak, apa? Tak logik. <laughs> ha, ha, tapi kita tu ha, masuk. Betul? Terutamanya paling mahal Ustaz. Parlimen Al-Ustaz hmm. ni Ustaz Nafal tak pernah ada ahli Parlimen Melayu yang ya, menang. Betul. Saya ingat maklumat ha. tu. Ha. Ha. Tak pernah ada orang Melayu menang di Parlimen Al-Ustaz. Sejak adanya pilihan Sejak raya. Adanya pilihan raya. Di Malaysia. Hmm. Jadi inilah ahli Parlimen Melayu yang pertama inilah dia akan. Inilah orang yang membawa kapak, barang semua nak dia, tebal. Dia, dia, <laughs> Dah orang dulu lah. Ada orang dulu yang, yang membuka jalan tu. Hmm. Jadi kita masuk uh, melalui jalan-jalan yang telah pun disediakan oleh orang-orang terdahulu. Uh, konteks uh, membuka jalan ni yeah. sama lah kami di Johor <coughs> macam tu dekat saya ya yeah. uh, sebab tu lah masuk untuk kita cantah tebas mm. apa yang terdaya apa yang sesuai pada kita mm. itu mm. apa ruang yang kita boleh yeah. dah boleh tabu benih kita tabu benih ha ah. macam uh, tulah lebih kurang dah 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 apa nama dah disediakan laluan tulis orang-orang sebelum Betul. ni. Jadi maknanya kita orang muda ni janganlah lupa pada jasa-jasa orang dulu. Betul. Dan Betul. jangan mempersalahkan orang lama. Eh, tak. Ah ha, kan. Hmm. Jadi sebab kadang-kadang setengah-setengah orang muda kita tengok ni dia dia anggap dialah hero. Dialah hmm. yang memulakan perjuangan. Ha, jadi janganlah dia yang anggap dia memulakan perjuangan. Nanti dia dibimbangi dia pula yang akan mengakhiri perjuangan. Ha dalam perjuangan ni hmm. pastinya ada orang terdahulu. <tuh>. Yang ya. Kita meneruskan. Ha. Ha. Dia berbeza dengan ada orang yang memulakan perjuangan reformasi dan dia, dia, yang, membunuh. mematikan. Ya. Dia yang mengumburkan perjuangan reformasi itu, saudara. Jadi ini sangat kecewa. Saya rasa rakyat juga kecewa. Kita semua ingat <laughs> rakyat. Ya, kita turun ke jalan raya, saudara. <laughs> <laughs> Allah, uh, Allah, Baik, itu cerita pasal pasal diri masing-masing. Ustaz Nova dah berkeluarga? Dah. Uh, saya dikurniakan... Hmm. Uh, tiga orang anak Tiga orang anak Semua hero Daripada, Semua lelaki? Daripada seorang isteri. Daripada seorang isteri. Isteri orang mana? Isteri orang Selangor. Keluarga orang Perak. Ah, Orang Selangor, ah. keluarga orang Perak. Mengorak kat mana masa itu? Mengorak ah. di UITM. Oh, di UITM? Hmm. UITM mana tu? UITM Sekamat. Segamat. Segamat? Ah, kami oh. ni sama-sama apa? UITM di hatiku. Ah. UITM? You di hatiku. Tu you Uit, oh you di hatiku. Ah. Ah. Ya. Ambil kau korek ni jumpa. Ah, crash crash apa semua tengah tengok live ni kan. <laughs> oh, perkahwinan uh, waktu tu selepas bercinta di UiTM tu, lepas tu tu kahwin ataupun 2 3 tahun lepas tu baru kahwin. Kan macam mana? Uh, kita ambil nasihat orang tua ah. uh, Dan habis belajar Baru kita Berkenalan ha. Ah. Lepas tu Start berkarya Kumpul duit Tak lemah ambillah. Uh. Alhamdulillah Alhamdulillah Orang Orang Handsome ni dia senang lah kan Orang Orang, minat uh, <laughs> yang, yang, ni yang ni tak masuk skrip tau Yang ni kami spontan <laughs> Kita orang pintar. Oh, orang, orang kata tin. tall, dark and handsome. Oh, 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 oh. <laughs> Tapi masalah saya kurang kat tall tu. Tall tu. Yang tall ni. ni. <laughs> ya. Okay. Ustaz Hanan. Ya. Yeah. Um, keluarga ramai ni. Ya, yeah, saya pun sama uh, beristeri seorang. Uh, anak kalau ikut tu isteri mengandung 10 kali. Hmm. Uh, padahal dengan Tol apa apa tadi? sepuluh <laughs> kali mengandung tapi Allah bagi rezeki enam orang saja nak. No? Kalau lah kalaulah semua sepuluh orang sepuluh kali mengandung tu sepuluh sepuluh tu jadi manusia jadi anak. Uh, letih juga lah kan kita boleh nak. Boleh buat tim ke dah? Boleh buat tim. <laughs> boleh buat tim. Uh, sampai cukup satu pasukan lah. Uh. Uh, dan Nova tadi tiga orang lelaki. Saya dua lelaki. Yang sulung dengan yang last Last lah insyaAllah <laughs> Yang tengah-tengah tu -tengah perempuan Empat orang ah. Yang sulung tu kaitan tiga Sarabah? So, sulung apa? yang ujung tu Lelaki Pemuka penutup Lelaki Lelaki Tengah-tengah tu -tengah perempuan Saya yang sulung baru tujuh tahun Okey. Yang kecil tiga uh, tahun Ah, Tu boleh pergi lagi tu Boleh tambah lagi enam orang lagi Ay, eh, Banyak tu ah. <laughs> <laughs> Semua membesar di Kedah Anak-anak uh, semua lahir di Pulau Pinang Waktu oh, ya. saya menetap di Pulau yeah, Pinang yeah, yeah, Tapi yeah. Lani lah ni lah Law ni membesar di Kedah lah yeah. Di Alustad uh, uh. Mungkin-mungkin ada Ada sebab Ada sesuatu yang menarik di Kedah Yang, uh, yang kita rasa Sebabnya mudah lah Tadi pun Ustaz Nafas dah sebut Saya masa tu dilantik Ataupun diminta memikul tugas sebagai seorang politik Di Kedah Jadi secara mengejut Uh, saya pun tak tahu sebab apa saya dipilih ramai-ramai orang lain yang ada eh, Datuk si Sanusi uh, beri tugas tu kepada saya Maka di, saya pun berpindahlah dengan segera Anak-anak pun -anak tukar sekolah apa semua pergi duduk rumah-rumah sewa Itu satu proses yang yang sangat mengejut waktu Covid uh, Jadi agak mengejutlah kami meninggalkan uh, kehidupan kami di Pulau Pinang tu Berpindah ke Kedah dan pindah ke Kedah ni bukalah pindah ke tempat baru balik balik kampung lah. Balik kampung lah. juga kan. Asing pulau dia Ah, saya orang Baling. Ah, orang Mak saya orang Pulau Pinang. Aa. Tapi nak tanyanya. Ya. Setelah kita dapat jadi kerajaan <coughs> di Kedah. Hmm. Pastinya ada sesuatu yang baik yang yang orang kata um. ada untold story ya, jadi, mesti. yang mungkin Ustaz ah. nak kongsikan. Uh, pada peringkat awal uh, Datuk Seri Sanusi lah maknanya Perikatan Nasional mengambil alih Kedah ni. Kita kita agak agak terkejut, kita pun terkejut uh, sebab dia bermula dengan Datuk Seri Mukhris hilang sokongan dalam Dewan uh, Undangan Negeri. Maka jatuhlah kerajaan jadi naik uh, kita, jadi kita pun agak terkejut dan kita naik ni berpakat dengan Bersatu waktu hmm, itu. Hmm, hmm. Waktu itu kan Bersatu keluar daripada PH uh, menyokong kita. Jadi dalam keadaan kedah tidak ada manifesto untuk mentakbir mana kedah ni kita waktu tu kita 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 kata macam macam kita naik kereta tapi kita tak tahu nak pergi mana hmm. tapi dengan dengan a uh, a uh, orang halus tak kata political will hmm. uh. oh tu bahasa orang oh eh, bahasa orang halus tu <laughs> dengan political will yang ada dengan uh, panduan daripada orang-orang lama dengan uh, plan yang telah sedia ada oleh pegawai-pegawai kerajaan uh, kita ada plan KEDAH 2035 kita ada dukungan daripada maha Mulia Tuan Kusutan kita ada dukungan daripada Kekitangan Kerajaan Negeri uh, KEDAH ni pun dia macam Johor PTN, Pegawai Takbir Negeri oh, yeah. KEDAH ada KCS KEDAH uh, Civil uh, Service Uh, Johor saya tak pasti nama dia apa tapi dia, dia stand alone lah Dia hmm. tak berkait dengan federal uh, Jadi macam samalah kita Kedah dengan Johor ni kontak yang sama uh, Dan kita ada dukungan kuat daripada parti-parti politik Dukungan-dukungan itulah yang membantu uh, Kedah berjalan uh, Walaupun tanpa plan daripada awak tapi boleh berjalan macam ada plan Dan dibantu pula oleh pengalaman Datuk Sri Sanusi sebagai Pernah jadi seorang politik, pernah duduk dalam kerajaan Dia ada view sebagai seorang pentadbir Boleh memacu Kedah Dan Sehingga mendapat pelaburan yang tertinggi di Malaysia. Ya. Yeah. Ha, itu satu indikator yang jelas lah. Betul. Berbeza daripada Johor. Ha, sila Johor. Johor, <coughs> kita tahu uh, bahasa politiknya orang sebut Darul Amno. Ya. Yeah. Dulu-dulu. Dulu-dulu. Ha. Uh, nak katanya pembangunan itu memang dah hmm. lama hmm. membangun buat busy dengan kedah mereka kata kedah sedang. ketinggalan sikit johor lebih laju ke kedah. depan sebelum ni hmm. atas pentadbiran yang kita boleh katalah atas kestabilan yang hmm. mereka ada selama ni hmm. cuma saya nak sebutnya masa per, pertukaran ataupun saat PH hmm. sempat mentadbir johor ketika yeah. dulu pada hmm. masa tu memang kita tak rasa apa-apa view hmm. tak nampak hala tuju hmm. kita tak tahu dia nak bawa ke mana yang, yang orang akan kenal orang Johor mesti ingat setakat hari inilah hmm. jasa dia pun ni ada bas percuma ha ah. uh, tapi dalam, bas tu masih ada sampai hari ni hari ni pagi dah nak dah dah, dah dah tukar kerajaan dia tukar nama okey bas uh, tu tak lama lagi ni dengar-dengarnya macam akan di terminate jugaklah hmm. kurang hmm. memberi kesan hmm. uh, dan <coughs> sudah tentu Johor hmm. uh, kita tahu Ruang ke Singapura Ya Pintu Orang, masuk Pintu mm. masuk Ekonomi yang baik mm -hmm. Itu semua menjadi Advantage yang besar Ya yeah. Daripada perkembangan ekonomi mm. Perkembangan negeri Johor itu sendiri Walaupun Johor mm. ni besar Johor dengan Kedah sebesar Saya rasa Johor besar lagi Sebab Johor banyak Berapa Berapa Bilangan dun 56 56 Kedah baru 36 Ah Jelas 20 Lebih banyak <laughs> daripada Kedah Parlimen 26 26 Kedah 15 oh ah. hampir sekali ah oh. jadi mana yang johor ni hampir sekali gandalah hmm hampir sekali ganda lebih besar daripada kedah yeah, yeah. Ah. betul jadi uh, johor ni satu lagi eh uh, Ustaz Naufal bila sebut dia menjadi pintu masuk singapura kan singapura masuk uh, nak masuk malaysia ni melalui johor lah dan johor pun nak masuk daripada malaysia pun nak masuk singapura melalui uh, johor Erm um, sebenarnya tengok sejauh mana dia memberi impak kepada ekonomi Johor terutamanya ekonomi orang Melayu yang berada di desa di kampung. Ada tak limpahan tu dirasai oleh orang-orang biasa di Johor ni? Um, kita boleh kata yang memang di bandar mm -hmm. di Johor baru dan sekitarnya mm. uh, setakat itulah mm. yang Kesan ekonomi kepada pembukaan Singapura ni hmm. Kita boleh katalah Sekitar itu sendiri ada Mungkin lima daerah um, Pasir Gudang, Tebrau, Johor Bahru sendiri Pulai, Iskandar Puteri hmm. Itu memang kawasan yang Industrinya yeah. um, Orang muda ataupun um, Perkembangan yang pesat hmm. berlaku di, di lima daerah ni hmm. Tapi selebihnya tu Kalau ikutkan contoh Iskandar putri. Ya. Yeah. Sebelah hari tu kita dah boleh kata Tanjung Piai. Ya. Yeah. Pontian. Hmm. Tidak berapa menampakkan kesan dan mm. impak, kesan mm. pun kita tak nampak. Mm hmm begitu juga kalau di sebelah Tebrau, Hmm. atas sikit tu Kota Tinggi Tenggara Hmm. Juga soso. -so. Nak mm. sebutnya limpahan itu tidak berlaku. Mm hmm. Tapi apa yang ada di situ memang sangat pesat kalau tengok terbrau pengundi ni dah ratus ribu satu parlimen hmm. oh. sangat ramai padat lah penduduk dia padat, mm Hmm Hmm. itulah jadi kita ni uh, simpang Jirau ni berada di di utara, utara kan Johor. Uh, Johor Baru di selatan Pulai pun di selatan parlimen Pulai yang berlaku PRK ah, ni yeah, pun betul. di selatan hmm. uh. itu juga dapatlah limpahan mm hmm. Uh, kepada Johor Baru daripada Johor Baru ya yeah. uh, dan masih ada perkampungan Melayu di Pulai. Hmm, perkampungan dalam bandar hmm. masih ada. Hmm. Uh, saya kira lebih kurang sama macam Kedah. Kedah pun sempadan dengan Thailand. Betul. Uh, Kayu hitam. Hmm. dan Thailand ni negara pengeluar barang-barang uh, yang bahan, bahan dia beli barang mentah daripada kita, diproses di Thailand, dan kita beli pula daripada Thailand. <laughs> Itulah yang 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 menjadi apa satu kekesalan kepada rakyat Kedah sebab getah misalnya getah ni main daripada Kedah sebagainya berah main daripada Kedah uh, tapi yang proses tu Thailand sebab tu kita kena beli sebab itulah di Kedah ni projek-projek uh, yang di, dicadangkan ataupun dimulakan oleh kerajaan sebelum diteruskan oleh kerajaan yang ada hari ini kita di Kedah ni Ustaz Nova kita tak mengamalkan politik Uh, dipanggil uh, bahasa Rust ni sebut Scrap off sekali lagi <laughs> uh, sekali lagi uh, maknanya apa Scrap off ni kita buang semua kita ganti yang baru nak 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 bagi nama kita ada dekat situ ha uh, uh, kita uh, kita nak padam jasa orang dulu jadi inilah secara politik baru yang anak muda sekarang ni sedang mula menerima politik baru ni iaitu politik untuk kepentingan rakyat bukan untuk kepentingan politik kepartian betul sahaja semata-mata dunia politik ni dah berubah dan saya kira itulah yang menyebabkan uh, PN mendapat tempat dalam kalangan pengundi, terutama di kalangan pengundi dalam pilihan raya negeri baru ni. Sebab kita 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 tidak lagi mengamalkan politik yang lama yang sebelum ni. Betul. Sana kan? Politik dulu politik penuh dendam, kesumat. Kalau bukan orang kita kita tendang keluar, orang kita orang kita ambil orang kita sahaja. Kalau yang betul tu orang kita, kalau salah pun kita kata betul. Tapi hmm. itu telah ditolak oleh orang muda pada hari ini. Sanofar, adakah benda yang sama berlaku di Johor? Um, di Johor series hmm. banyak memang begitulah. Ya. Yeah. Cuma um, saya <coughs> saya lebih suka nak tengok perkembangan perikatan nasional mentaabi tadi yeah, tu. Yeah. Yang bukannya berlaku di Kedah saja. Betul. Kita tahu Terengganu, Terengganu yang sangat excellent. Ya. Yeah. Juga mengamalkan politik baru yang yeah. sangat sehat, matang yeah. sejahtera ni. Uh, mengutamakan projek rakyat yang perlu diselesaikan, mm. mana yang tertangguh Datuk Dato Sri Ke ah rakyat. Hmm. Ahmad Uh, Samsuri pun ada sebut mm. kan mana-mana mm. projek yang perlu diselesaikan diselesaikan dulu rupanya di Kedah juga buat perkara yang sama yeah. uh, malah yang Kedah menarik untuk term yang lepas Ya. Yeah. Uh, JKKK orang lama yeah. pun tak buang betul? Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, banding uh, kat sini. Kita kekal kan yang Amno yang walaupun dia tu latikan daripada kalangan lawan politik, ahli majlis, uh, JKK, kita kekal kan sampailah mereka sendiri Uh, ada yang letak jawatan Ada yang mengeluarkan diri mereka Daripada uh, Pemohon fakat politik tu Kita kekal. Kita tak amal politik Belah dendam Sangat berbeza di Johor ha. Saya tidak kata amnu Johor berdendam ya. Cuma Kaedah pemikiran Pelaksanaan tu Begitulah ya. Masih lagi hmm. Kaedah orang lama Tukar ha. kerajaan Habis tukar semua Cuma kali ni Keadaannya Sedikit baik yeah. uh, Sebab dia Berdiri sendiri <coughs> Tidak berlaku Kerajaan yang disebut Sebagai kerajaan perpaduan Di Johor hmm. Sebab Uh, ahli, muja, ahli majlis mesyuarat kerajaan, exco kerajaan tak ada daripada PH. Oh. Memang solid UMNO BN. Walaupun hari ni dia pun dah bergabung hmm. di peringkat persekutuan. Ya. Yeah. Tapi di Johor tidak berlaku. Maknanya UMNO Johor tak terima PH. Saya nak sebut yang itu. Ha. Ah. Ha, uh, itu yang berlaku sebenarnya. Malah saya difahamkan JKKK uh, hmm. ahli majlis juga tak. Tak dilantik daripada kalangan PH. Setakat yang saya Jadi, tahu. Jadi buat apa pengundi bagi menang PH dalam pilihan raya kecil kali ni? Betul. Lebih baik bagi undi kepada PN tu saya sebut ha. untuk PRK yang berlaku hari ha. ini. ni terutamanya N13 sebab ya. untuk Don Johor ya. mereka tidak perlukan suara PH langsung ha. tak ada tak menambah apa tak ada tak mengurang tak mengurang ha. ha. sebab dia kat situlah keadaan dia dia tak boleh nak jadi suara kerajaan dan dia tak nak mengaku sebagai pembangkang ha. beza kita kita akan masuk sebagai pengimbang ya. bila pengimbang ni dia akan ada sifat support kepada kerajaan yang ada. Mana yang salah kita tegur. Kita tegur. Mana yang tak yang betul kita sokong. Hmm. Bukan kita bangkang semua benda. Betul. Ha. Ah. Itu kaedah pengimbang. Maknanya undi yang pengundi yang mengundi PN lebih bernilai. Betul. Daripada dia mengundi PH sebab tak ada apa-apa maksud. Dan benda ni lah orang muda boleh lontarkan ah. suara kita. Itulah yang saya fikir Ustaz PH BN ni takut dengan orang muda ni Sebab bagi dia yang yang bawa usul undi 18 ke parlimen itulah zaman era PH dulu. Betul. Dia kononnya Bukanlah kononnya bagi mereka, mereka mengatakan orang muda ni akan sokong PH. Hmm. Uh, dan dia membuka ruang anak muda untuk berpartisipasi. berpartisipasi. Uh, dalam politik demokrasi. Tapi sebaliknya berlaku. Pilihan raya negeri, pilihan raya umum menyaksikan orang muda memihak kepada Perikatan Nasional. Bukanlah kerana satu mungkin kerana calon-calon dia handsome semua tu kan? Yang kedua kerana dasar dasar Dan politik baru yang kita bawa ni Politik matang, politik yang bukan ada permusahan Politik yang mementingkan rakyat Politik yang mengasingkan antara parti politik dengan kerajaan hmm. Ustaz Adakah hari ni ni Kes malam Apabila Datuk Seri Zahid Hamidi dilepaskan oleh mahkamah Dilepaskan tanpa dibebaskan Tak kisahlah istilah apa pun yang penting Yang orang kampung tahu Datuk Seri Zahid ni dah dilepaskan oleh mahkamah 47 kes Adakah ini salah satu salah satu bentuk salah guna kuasa dalam politik yang dalam PHBM? Kalau ada ruang yang betul saya rasa hmm. memang itulah dia keadaan penyalahgunaan kuasa sedang berlaku cuma kita tak tahulah secara detail yang berlaku cuma semua orang nampak gambaran ni. Ya. Dan kebanyakannya penjelasan ni orang muda pun dah dapat tangkap. Ha. ha sebab tu orang muda ni tak boleh tak boleh ditipu, ya. tidak mudah ditipu. Pilihannya jelas ha. sebab dia nak dapatkan maklumat tu tepat, cepat hmm. uh, dan bukanlah sembarangan ambil pick up point daripada internet dan sebagainya. Contoh, kita dapat kita tahu, hmm. kita tahu orang yang berjaya meletakkan Dato' Sri Zahid ke ke peringkat prima fasi hmm. adalah seorang pendakwa raya yang bersungguh-sungguh. Hmm. Memang dia bersungguh-sungguh tapi tiba-tiba diarahkan berpencen. Berpencen ber, berpencin awal. Lebih awal. Oh, sangat kagum, hmm. sangat pelik. Ada benda yang tersirat. Ada benda yang tersirat. Aa, Kemudian ada. tak lama lepas tu uh, naik uh, peguam negara yang baru. Naik pula peguam negara yang baru. Ya hmm. Allah, hai. Macam ada susunan catur Aa, sedang berlaku. Maknanya depa dah rancang lama dah kita yang lalai. Ah. Tapi Ustaz Fadli cakap betul. Aa. Dia dah sebut masa ya. 10 Ogos lagi. 10 Ogos. Dia dah sebut uh, Datuk Zahid akan disucikan. Hmm. Jadi Ustaz Nopal... tapi, tapi inilah dia. Inilah dia yang buat orang muda marah. Orang ya. macam kita ni muda. Ha. Yang sebut reformasi 1980 ha. 1990. Ya. Ya. Bagi ngatas jalan, ha. telan air gas, Aha. telan asap gas. Oh, Akhirnya reformasi sudah mati. Mati. Aduh. Jadi rakyat tak tak payah fikir lah nak pilih PN ke PH. Memang kena pilih PN. Hatta Tak boleh percaya daripada page Hatta saya ingat Kawan-kawan kita yang uh, Selama ni Tertipu Terpedaya hmm. Dengan DAP sendiri hmm. pun Dah nampak hmm. DAP sendiri gagal nak Kawal ha. Pembohongan ha. Anwar Ibrahim DAP masuk PRD15 Dengan satu tagline Kita hantar Zahid ke penjara hmm. Jangan hantar Zahid ke, ke Putrajaya Tapi semalam mana, betul, suara betul, ha, mana suara DAP Betul hmm. Hilang Mana suara DAP Saya rasa DAP sedang melalui Saat-saat yang paling sukar Ustaz nafal Untuk menjelaskan kepada Pengikut-pengikut dia Betul Apa yang berlaku Dia sedang mencari Seribu satu hujah dan dalil <laughs> Jadi pengundi-pengundi Yang pengundi Yang mengundi DAP Kita bagi mesej Pilihan raya kecil kali ini, Simpan jeram dengan pulai Tak payah Bagi undi pada PH lagi Betul Undi dengan PN bagi. Undi bagi. PN bagi Anda mesti bagi mesej Kepada pemimpin anda di atas Betul Dengan cara mengundi PN Baik Ustaz Naufal, sebab apa Dr. Mazri? Oh, Dr. Mazri. Ramai-ramai hmm. orang dekat Johor ni, sebab apa PAS Johor, PN, pilih Dr. Mazri? Kami pun nak tahu juga, orang-orang daripada utara ni. Dr. Mazri ni dia seorang yang hebat. Hmm. Uh, itu saya nak letak tepi dulu. Saya nak sentuh sikit yang lebih dekat dengan saya. Okay. Dr. Mazri ni, dia pernah menjadi pimpinan PAS Johor. Okay. Uh, saat kucak kacir PAS... Johor pada mm. 2015. Mm. Masa tu pemb apa yang yang berlaku pimpinan yeah. pergi meloncat pergi mm. buat parti baru dan sebagainya. Mm. Cuma dua orang je insan dal dalam kabinet ataupun kepimpinan PAS Johor mm. tu yang kekal. Yang bertahan. Yang bertahan, Ustaz Allah Hussein, mm. Jaya ini mm. dan Guru Dr Mazri. Oh. Nak sebutnya dia seorang yang sangat berprinsip. Ya. Yeah. Dia jelas apa yang diajar apa yang Islam ramai-ramai tu -ramai tinggal dua orang tu ya kepimpinan hmm. tinggal dua dan salah seorang itu Dr. Mazri dia kalau sangat beristikamah teras lah tu kalau orang Kedah kata terah hmm. tinggal terah ya ranting-ranting uh -huh. ranting lain semua patah hmm. dia tinggal terah yang tengah yang pokok tu menariknya apa dua ni hmm. seorang ustaz seorang profesional ya jangan sebut berlaku pecahan, pecahan profesional tak. tak betul sama nah. sekali dan orang ni sangat profesional hmm. dan dia sangat beristikamah dia, dia pakar bedah dan apa kepakaran ialah pembedahan saluran darah. Ha. Hmm. Saluran darah ni saluran yang paling halus dalam badan kita uh, Ustaz Nofal. Betul. Dia pakar bedah. Dia pak, dia doktor pakar hmm. dan pakar ni adalah pakar bedah. Ya. Yeah. Orang pakar bedah ni pula bahagian urat uh, saluran darah. Saluran darah. Ha, saluran ha, darah. ha Saya saya tak cakap bahasa standard saja. Selalu <laughs> bahasa bahasa Johor. <laughs> Itu bahasa, menggambarkan dia suara yang sangat teliti. Ya. Sekecil cermat. Kecil pun dia. Cermat. Dan benda ni melibatkan nyawa. Ya. Pastinya sifat empati simpati dia sangat tinggi. Kalaulah dia ni seorang yang cermat, yang menjaga nyawa pesakit, nak memulih dan merawat pesakit, apalah sangat tugas untuk menjaga rakyat di simpan jeram. Tentulah bukan benda yang asinglah bagi Dr. Mazri. Dr Mazri hmm. dia juga mengasaskan ataupun bersama dengan beberapa NGO kebajikan. Hmm. Bukan sekadar di tempatan hmm. di di Malaysia hmm. juga antarabangsa. Dia sampai bantuan ke Syria dan juga Turki ingat saya ingat Yeah. Um dan orang yang nama Dr Mazri ni dia sangat sangat berpengalaman dan kerja-kerja kebajikan ni. Hmm. Um um Tanpa, tanpa, tanpa berkira. Hmm. Dia pernah tinggalkan klinik dia dua minggu tak buka sebab misi banji. Oh. Dia sanggup. Dua minggu tak buka tu, hilanglah pendapatan dua hmm. minggu tu. Sebenarnya. Hmm, hmm, hmm. Tapi sebab rasa tanggungjawab. Hmm. Sebagai umat, manusia, insan, dia kena berkhidmat. Uh, saya teringat ada satu bual bicara dia, dia kongsi kan. Hmm, hmm. Kawan dia lebih tahu kenapa hmm. kan tanya kenapa Antara yang dia respon Kawan-kawan dia beritahu Mazri, kalau kau duduk kat klinik Lebih kurang lah bahasanya mm. um, Kau mungkin dapat appointment Berapa orang je sehari yeah. Mungkin 4-5 orang je operation mm. Tapi once kau masuk lapangan Turun serve masyarakat hmm. Contoh, sepanjang ni 40,000 ribu kau boleh bantu beri kebajikan lebih ramai hmm. daripada apa yang dia tak, dia dapat serve dekat klinik. Dan itulah menjadi motivasi Dr. Mazri untuk ya. bertanding dalam uh, PRK kali ini. Maknanya abang-abang kita ni, dia terjun dalam politik ni bukan kerana nak nama. Betul. Bukan kerana nak buat jawatan. Sebab Dr. Mazri dah ada apa yang dia nak. Ha. Apa yang dia tak ada? Dr. Pakar. Ha. Yalah income dia sesuai lah dengan kepakaran Ketilmuan dia kan. Keilmuan dia, ha. kepakaran dia, income ya. dia. Bukan dia, dia ada kerja, ya, dia ada keluarga. Dia dah ada semua yang manusia perlukan sebagai kehidupan asas di di di, di atas muka bumi ini. Hmm. Dan dia bukanlah orang yang kata sudah nak sampai tahap pensiun. Tak, yeah. dia sedang berada di puncak. Masih aktif, masih, masih cergas. Aktif, masih, masih kuat stamina nya. Hmm. Masih cerdas. Cerdas. Jadi patut sangat orang simpan jeram ni pilih Dr. Mazri. Sangat patut. Lebih lebih tepatnya sangat rugi kalau tak pilih. Ah sangat rugi kalau tak pilih. Kalau tak pilih tu mazli rugi. Betul? Hmm. Yalah kita nak pilih orang untuk jadi ketua kita. Macam kita nak pilih orang nak jadi pasangan hidup kita lah. Tak nampak kan? Hmm. Kai tadi masa mengorak dekat UiTM kan. lah okay. pilih yang paling segak, paling sesuai dengan jiwa, boleh jadi sayap kiri. Hmm. Kan? Hmm. Ah hmm. boleh melahirkan anak-anak hmm. generasi pejuang hmm. pelapis. Ah tak duduk dekat ni duduk jauh ni, dah berapa hari dia tak jumpa ni. <laughs> Okey, oh, Sat oh, oh. Kita dah sampai ke penghujung. Kita punya podcast. Kesimpulan daripada perbincangan kita ini, Sat Kesimpulan saya minta do Uh, YB dulu. Oh, YB saya dulu. YB. Oh. Cuba mungkin relate sikit hmm. dengan pengalaman. Hmm. YB dan macam mana. Ya, yeah, yeah, Sambutan dan yeah. sebagainya. Um, menjadi seorang wakil rakyat ni Ustaz Nafal Tidak mudah seperti yang dipaparkan dalam media sosial dalam media sosial medsos ni orang tunjuk benda yang elok-elok yang cantik-cantik tapi orang tak tunjuk benda yang untold story yang behind the scene yang waktu kita susah waktu kita kena keci keji kena kecam waktu kita masa kita dengan keluarga kita pun dah makin terbatas Nova waktu cuti orang lain boleh bawa family berjalan ada waktu untuk healing tapi kita terpaksa berdepan dengan uh, masyarakat yang kita dipertanggungjawabkan untuk memimpin kita akan dihubungi uh, oleh orang ramai dalam waktu yang tak kira masa tengah malam, pagi, petang, waktu kita tidur, waktu kita bekerja dengan seribu satu macam masalah. Mula-mula saya jadi uh, wakil ayat ni, saya jadi yang berhormat ni. Kadang rasa, eh, sebab apalah aku duduk sini. Duit kita habis sebab ahli parlimen pemakang tak ada perutukan. Uh, yang kita bagi kat orang tu adalah duit poket kita. Jadi, duit kita habis. kita tak Saving kita tak ada. Ini cerita terus terang kan. Orang lain mungkin dia jadikan ruang ni untuk dia me -me menebalkan poket dia. Hmm. Ha, tapi kita pun habis. Berbanding sebelum ni kalau kita tak terjun dalam politik, kita ada adalah sikit simpanan untuk anak-anak, untuk rumah, oh, untuk pelajaran. Spek. Tapi ni habis. Habis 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 kalau orang kedah dia kata poket tu tembus. Tembus uh, tu. Ah tembus tu, berlubanglah poket tu. Masuk, keluar, masuk, keluar. Tapi saya jumpa seorang abang-abang uh, lama kita ni Uh, saya mengadu kepada seorang abang kita tu. Dia pun YB juga. Dia katalah ni macam ni lah. Hang niat kata. Hang niat hang masuk dalam bidang ni. Inilah tempat hang nak buat pahala pada orang. Duit hang bagi itulah tempat hang wakaf, sedekah, infak. Uh, masa yang hang tak cukup tidur itulah. Dianggap sebagai amal jariah. Yang inilah yang kita nak bawa menghadap depan Tuhan, Encik saya, saya pun balik, merenung, pikir balik. Betul juga. Bila saya ada mindset macam tu. Betul balik niat kita Barulah kita rasa senang dan rasa mudah untuk berkhidmat Kalau kita set, kita kata Ya pasal apa lah ambil duit gaji aku Aku kena korban, kenapa ni. Kita akan rasa susah je, kita rasa sesak dada Tapi bila kita tukar balik niat kita tu Hal tuju kita Rupanya Allah pun mudahkan jalan Betul. Itulah yang saya hadapi sekarang Dan saya rasa itulah yang akan dibuat oleh Dr. Mazri kalau dia dipilih boleh rakyat dan kalau dia tak, dia tak kalau dia tak dipilih pun dia terus berkhidmat tapi kalau dia dipilih dia akan lebih banyak berkhidmat betul rakyat di Sepanjeram Sanofar kesimpulan sebab itulah sangat penting kita harapkan orang Sepanjeram hmm. keluar 9 bulan nanti pilih Dr Mazri macam kita sebut tadi sangat rugi ya yeah. kalau tak pilih Dr Mazri yang sangat prihatin dia sangat berkebajikan sangat prihatin dan dia tahu apa yang dia buat dia seorang yang sangat komitmen ya yeah. dia mempunyai komitmen Uh, orang yang sangat committed. Ada tugasan di mata dia akan selesaikan dan orang hebat dia tidak fikir masalah. Dia fikirkan penyelesaian. Penyelesaian. Uh. Dan itulah yang dia akan buat dalam Dewan Negeri. Betul. Johor. Dalam keadaan uh, sebagai pengimbang hmm. bukan mempunyai kuasa kerajaan yeah. tapi melihat kepada root cause problem yeah. dia akan tawarkan cadangkan kepada yeah. kerajaan idea-idea penyelesaian dan itu sudah tentu memberi manfaat pada semua orang Sungguh. tak kira parti mana pun tak kira parti mana pun hmm. dan itulah kelebihan bersama dengan Perikatan Nasional ya. kita bukan menjadi wakil rakyat kepada parti kita betul tapi kepada rakyat tempatan yang mana dipertanggungjawabkan samalah ya. macam Perdana Menteri ini sepatutnya dia jadi Perdana Menteri untuk semua betul bukan jadi Perdana Menteri untuk PKR saja betul sempat lagi pukul sempat di akhir rancangan ya sesedara <laughs> jadi saya harapkan kita harapkan kita harapkan politik yang ada hari ini dapat diubah mindsetnya nya uh, oleh rakyat, oleh pengundi sembilan bulan nanti. Terutama oleh orang muda. Ya. Yeah. Orang muda inilah yang akan mencetak hala tujuh politik yang baru dengan menyambut politik matang ini yang bersih, mm -hmm. yang stabil. Mm -hmm. Keluar mengundi pada 9 September 9 ini. Keluar awal, rancang, susun jadual elok-elok. Keluar pilih calon nombor satu. satu. Perikatan Dr. Mazri Yahya dari Perikatan Nasional. Nasional. Terus bagi mesej kepada PMX. Kami tak setuju dengan hamba. Kami akan undi Perikatan. Perikatan Nasional. Nasional. Angkat tangan lawan Anwar Ibrahim. Ha, bukan eh, saya sebut. Saya nak sebut. Sana sebut. <laughs> apa khabar semua? Terima Baik. Terima kasih. Terima kasih. Minta maaf banyak-banyak melawat lebih kurang. Jumpa lagi. Eh, belum, belum, belum. Oh, ada lagi? Last. Ini apa? Ini goyang pisang. Ah. Hari ini sampai kicap. Okey. Ini resipi Johor. resipi Johor? Ah. Mana nak try, try, try. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Jumpa makan. Ha? Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Cok